للزيارة وزار، يا بخت من طاف هاتيك المشاهد ودار، يا بخت من كان للمختار ضيفا وجار. قل له تلك المنازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار. الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار، أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار، يا باخت من لا ذبه أو في حماه استجار. قد فاض سره على أهل البر وأهل البحار، لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار، لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار، ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغزار. يا رب الأرباب يا من له عطايا كبار، سلك بجاهل نبي المختار خير الخيار. انظر إلينا وقرب للبعيد المزار، يا دندنا. يسار منزل به الأنس كله الصفا والمسار، طناب خيامه به المختار سيد نزار، له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار، يا باخت من جاه قاصد للزيارة وزار، يا باخت من طاف هاتيك المشاهد ودار، يا باخت من كان للمختار ضيفا وجار. قل له تلك المنازل جاركم خير جار، يهناكم المجد الارفع والهنا والفخار. الله قد خاصكم بأحمد خيار الخيار،
أشرف نبيله مدد في كل للأكوان السار يا باخت من لا ذبه أو في حماه واستجار قد فاض سره على أهل البر وأهل البحار لولاهم الله خلق للخلق جنة ونار لولاه ما قام في الدنيا صلاح وعمار ولا رأيت الحياة خصب سحوبه الغزار يا رب الأرباب يا من له عطايا كبار سلاك بجاه النبي المختار. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. Mulai daripada hari ini insyaAllah sebelum kita membaca kitab karangan Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh, kita sedikit mengambil keberkatan daripada kitab Sifatu As-Safwah, sifat orang-orang yang terpilih. Buku ini disusun oleh Al-Imam Jamaluddin Abil Faraj Ibn Al-Jawzi yang hidup di abad yang ke-6 daripada hijrahnya Rasulullah SAW, meninggal dunia 597. Buku ini menceritakan tentang biografi atau sirah dzatiyah zaman kurun yang pertama, baik itu Rasulullah dan juga para sahabat serta para tabi'in. Maka kita mengambil satu demi satu nama mereka para sahabat yang sudah dibahaskan sebelum ini melalui program Hayatus Sahabah. Kita teruskan di majlis Rauhah ini setiap petang membaca sirah sahabat Nabi Muhammad SAW, Hayatus Sahabah, kehidupan para sahabat. Di antara mereka adalah Abul A'war Sa'id ibn Zaid. Sa'id ibn Zaid salah seorang daripada 10 orang yang mendapat kabar gembira, termasuk penghuni syurga. Nabi ada menyebutkan 10 orang yang diberi kabar gembira untuk menjadi penghuni syurga. Mereka dinamakan Al-Asharah Al-Mubashshirina bil Jannah, 10 orang yang mendapat kabar gembira daripada Nabi untuk masuk syurga. Ini bukan bermakna sahabat Nabi hanya 10 orang yang mendapat kabar gembira masuk syurga, ada ramai. Akan tetapi secara khususnya pada satu majlis Nabi ada menyebutkan, atau dalam satu hadis ada menyebutkan tentang 10 orang serentak. Maka Sa'id ibn Zaid salah seorang daripada mereka. Sa'id bin Zaid beliau daripada golongan Al-Muhajirin. Katanya daripada Abdullah ibn Zalimin qal akhadha biyadi Sa'id ibn Zaid faqal qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam uthbut Hira فإنه ليس عليك إلا نبي أو صديق أو شهيد.
Qala qultu man hum? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa Zubair wa Talha Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad ibn Malik. Thumma sakata qultu wa manil ashir? Qala ana, rawahu al-Imam Ahmad. Kata Abdullah ibn Zalimin berkata, satu hari Sa'id ibn Zaid memegang tanganku dan berkata padaku, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai Hira, hendaklah kamu tetap, yakni dimaksudkan adalah Gunung Hira, di mana baginda Rasulullah menerima wahyu di situ, gua Hira. Maka ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di atasnya, di atas gunung itu, lalu bergerak gunung tersebut, maka Nabi perintahkan untuk gunung itu berdiam dan tenang. Ada beberapa kejadian di mana baginda Rasulullah menaiki gunung dan gunung itu bergerak atau bergegar karena teruja dengan dinaiki oleh baginda Rasulullah. Seperti yang berlaku kepada Gunung Uhud, di mana baginda saat menaiki Gunung Uhud bersama dengan Sayyidina Abu Bakar dan juga Sayyidina Umar, gunung pun juga bergegar karena teruja dinaiki oleh orang-orang yang mulia. Dengan demikian adanya hubungan antara makhluk-makhluk yang kita nampak macam tak bercakap, tak bergerak, tak bernyawa, diam seperti itu. Namun mereka ini ada bahasa tersendiri yang diletakkan oleh Allah untuk mengetahui siapa yang ada di atasnya, siapa yang sedang berjalan padanya, siapa yang sedang menungganginya. Sehingga kita melihat di dalam Al-Quranul Karim, Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, فَمَا بَكَتْ عَلَيْهِمُ السَّمَاءُ وَالْأَرْضُ وَمَا كَانُوا مُنْظَرِينَ. Langit dan bumi tidak menangisi kepergian Fir'aun atau meninggalnya Fir'aun. Yakni saat Fir'aun ditenggelamkan oleh Allah, langit dan bumi tidak menangis, tidak sedih. Berarti langit dan bumi akan bersedih juga bila yang meninggalkannya adalah orang-orang yang mulia di sisi Allah. Kalau dalam ayat ini dinyatakan langit dan bumi tidak bersedih karena Fir'aun dimatikan oleh Allah, mafhumnya ada kalanya langit dan bumi bersedih bila ada orang yang mulia, yang saleh meninggal dunia. Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Idza matal mu'min bakat alaihi mawdhi'an." Kalau orang mukmin itu meninggal dunia akan menangisi dua tempat, satu tempat di langit, satu tempat di bumi. Adapun satu tempat di langit, laluan amal baiknya akan menangis. Adapun satu tempat di bumi, tempat sujudnya akan menangis. Jadi tempat yang kita salat, tempat yang kita sujud, ada connection dengan orang yang melakukan ibadah. Seperti juga tempat yang dilakukan maksiat, ada connection dengan orang yang melakukannya. Connectionnya, tempat yang dilakukan ibadah di atasnya akan seronok tempat itu, akan teruja karena digunakan tempat itu untuk ibadah. Maka dia pun gembira, hatta tanah. Seperti juga kalau tempat itu digunakan untuk bermaksiat, tempat itu tidak seronok, tidak gembira kepada orang yang melakukannya. Bukankah Allah berfirman dalam Al-Quran, "Yauma idzin tuhadditsu akhbaraha." Pada hari kiamat nanti bumi akan bercerita apa yang dilakukan oleh penghuni bumi. Wa fil athar dinyatakan kalau ada orang lalu di sebuah lorong sambil berzikir, lorong yang dilaluinya itu akan merasa bangga
dan memberitahu kepada lorong-lorong yang lain. Hai, tadi sebentar tadi ada orang lalu di tempat aku dan berzikir. Ada tidak orang lalu di tempat kamu sedang berzikir juga? Ya, ini lorong pun juga merasa seronok. Faham tom? Dan dengan demikian adanya hubungan bumi ini atau makhluk-makhluk yang kita nampak tak bergerak dengan orang yang berada di atasnya akan gembira bila mana dilakukan di atas bumi itu ibadah kepada Allah dan akan bersedih bila dilakukan maksiat. Faham tom? Hada berkenaan dengan kegembiraannya makhluk dengan orang-orang yang mulia. Dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, ketika Burak ingin dinaiki oleh baginda Rasulullah, lalu kemudian Burak itu macam mengelak. Maka ditegur oleh Jibril, katanya, wahai Burak, tidakkah kamu tahu tiada yang menunggangi kamu lebih baik daripada orang ini, yakni Rasulullah. Maka Burak pun teruja dan malu dengan sikapnya. Dan dalam hal ini, sesuatu yang ada kaitan dengan orang-orang yang mulia dengan di sisi Allah, sesuatu itu akan teruja juga. Gunung Uhud ketika dinaiki oleh Nabi, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, dia teruja dan bergegar. Lalu kata Nabi, Uthbut Uhud, wahai Uhud, diamlah kamu. Sesungguhnya di atas kamu ada Nabi, dan ada Siddiq, dan ada orang yang mati syahid, yaitu Sayyidina Umar, dan juga Sayyidina Uthman ibn Affan. Pada saat menaik bukit Hira, pun bergegar juga. Dan baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada bukit itu, diamlah kamu semua, ya, wahai gunung, yakni untuk tidak bergegar, supaya tenang. Sesungguhnya di atas kamu ada Nabi, ada Siddiq, ada syahid. Kemudian Abdullah bertanya kepada Sa'id bin Zaid. Katanya, siapa yang dimaksudkan oleh Nabi itu? Yang di atas bukit Hira, di mana bukit itu bergegar. Lalu Nabi mengatakan di atasnya ada Nabi, ada Siddiq, ada syahid. Siapa yang dimaksudkan oleh Nabi? Maka Sa'id mengatakan yang dimaksudkan adalah yang pertama Rasulullah, kemudian Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Uthman, kemudian Ali, kemudian Zubair, kemudian Talha, kemudian Abdurrahman, dan juga Sa'ad bin Malik. Ada berapa? Ada 9. Kata Abdullah mengatakan, yang ke-10 siapa? Sebab Sa'id bin Zaid mengatakan 10, tapi disebutkan 9, dan dia diam. Ditanya oleh Abdullah, siapa yang ke-10? Kata Sa'id, saya. Diletakkan di akhir namanya tawadhu. Diletakkan di akhir namanya tak mahu nak menunjuk-nunjuk. Diletakkan di akhir namanya untuk menyembunyikan kebaikannya supaya tak terdedah. Sebab dia belajar dengan orang yang mengajarkan kepadanya tawadhu, yaitu Sayyidut Tabi'in, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam. Idzan yang dimaksudkan dengan orang-orang yang syahid dalam hadis itu oleh Rasulullah, salah satunya adalah Sa'id ibn Zaid. Inilah termasuk 10 orang tadi yang mendapat kabar masuk syurga. Naam. Daripada Abdurrahman bin Al-Akhnas qala Sa'id ibn Zaid, asyhadu anni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Rasulullah fil jannah wa Abu Bakr fil jannah wa Umar fil jannah wa Ali fil jannah wa Uthman fil jannah wa Abdurrahman fil jannah wa Talha fil jannah wa Zubair fil jannah wa Sa'id fil wa Sa'ad fil jannah
in syi'tum akhbartukum bil ashir thumma dzakara nafsahu. Disebutkan 10 orang tadi. Pada bahagian yang ke-10 setelah menyebut 9, adapun kalau kamu mahu aku beritahu nama orang yang ke-10 itu di syurga, kalau kamu mahu tahu, aku beritahu. Yang dimaksudkan adalah aku. Yakni tetap namanya diletakkan pada nomor yang akhir, tawadhu'an. Dan inilah yang mesti ada kepada seseorang, hendaklah dia bertawadhu'. Man tawadha'a rafa'ahullah. Orang yang bertawadhu' akan diangkat darjatnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sa'id bin Zaid akhirnya meninggal dunia di Al-Aqiq. Al-Aqiq di kawasan dekat pinggir Madinah, lalu dibawa ke Madinah dan dikebumikan dikebumikan. Yang turun ke kuburnya adalah Sayyidina Abdullah ibnu Umar, dan dikebumikan di kota Madinah. Wallahu ta'ala a'lam. Ini siapa tadi namanya? Sa'id ibn Zaid. Esok kita bahaskan nama sahabat yang lainnya. قال المؤلف والحبيب على اللامة عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ حفظه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة إلى أن قال ولما أرادوا أن يجروا عملية لبعض شيوخ مشايخنا في بعض الدول rafadha al-amaliyah. Yakni setelah sebelumnya membicarakan tentang nur yang hissi dan nur yang ma'nawi. Nur yang cahaya yang bersifat material, boleh dikesan oleh mata, dan cahaya yang bersifat spiritual, yaitu iman, ilmu, rahmat, dan seterusnya. Dan menyikapi atau memberikan komentar daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang beliau setiap subuh berdoa, ya Allah, jadikan dalam hati aku ini cahaya, dalam kubur aku cahaya, pendengaran aku cahaya, pandangan aku cahaya, rambut aku cahaya, permukaan kulit aku cahaya, daging aku diberi cahaya, darah aku diberi cahaya, tulang aku diberi cahaya, syaraf aku diberi cahaya, tambahkan untukku cahaya, berikan kepada aku cahaya, jadikan aku bercahaya. Ini meminta cahaya kepada seluruh anggota badannya, termasuk meminta cahaya pada darahnya. Kenapa meminta cahaya pada darah? Saya berikan komen semalam, masa Rauha, menukil kepada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwasanya syaitan akan masuk kepada tubuh badan anak Adam untuk mengganggu umpama aliran darah. Yakni syaitan akan masuk aliran darah, masuk ke tempat yang paling paling penting dalam tubuh badan untuk mengganggu kepada anak Adam. Tapi kalau saluran darah itu yang ada di situ nur, syaitan tak akan masuk. Oleh sebab itu Nabi meminta nur hatta kepada darahnya, supaya tak menjadi laluan kepada syaitan. Kata penulis, Al-Habib Umar mengatakan, ketika akan dilakukan operation kepada salah seorang daripada guru-guru kami, yakni ada salah seorang masyayikh daripada guru-gurunya Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Saya ingat kalau tidak silap saya, Al-Habib Ali bin Tahir Al-Haddad. Ketika ingin dilakukan operation, lalu kemudian yakni akan dilakukan operation di satu negeri, satu wilayah, dia menolak untuk di operation. Dia ada sakit, kena buat operate, dia tak mau. Fa'aradu igna'ahu bidzalik, maka
orang-orang yang ada di sekelilingnya berusaha untuk meyakinkan kepada tuan guru ini supaya bersedia untuk dioperate. Fakallama al-atibba waladahu likai yukhbira abahu bi anna al-amaliyah laysat sa'bah wa yumkin ijra'uha. Para dokter memberitahu kepada anak-anaknya, anak kepada tuan guru ni, kau beritahu kepada ayahmu ini kalau operation ini bukan operation berat, operation yang biasa, yang kecil, sederhana. Maklumkan kepada ayahmu supaya mahu dioperate. Dan operation ini operation ringan. Faqala lahu waliduhu. Maka tuan guru ini mengatakan kepada anaknya, ya waladi laysa bi khaufun minal amaliyah wala minal maut. Wahai anakku, aku ini bukan takut kepada operation, bukan pun takut pada mati. Walakinni fi baladin fihi kufar. Akan tetapi saya ini hidup di negeri yang ramai di situ orang-orang kafir. Wa akhsha an yakhtalita dami bidami 'asin lillah. Yang saya khawatirkan adalah bila saya operate nanti memerlukan kepada darah yang bercampur dengan tubuh badan saya ini adalah darah orang-orang yang bermaksiat kepada Allah. Ini orang kalau operate selalunya perlu tambahan darah. Ya kan? Jadi kalau dia operate perlu tambahan darah, tentunya darah daripada orang yang memberikan darah, yakni donor darah. Orang yang sudah mendonate darahnya, yang kita tak tahu daripada mana. Kata tuan guru itu dengan waraknya mengatakan, saya risau yang bercampur dengan darah saya ini, wa akhsha an yakhtalita dami bidami 'asin. Saya khawatir darah yang dicampur dengan tubuh badan saya ini darahnya orang-orang yang bermaksiat. Waqad akramani Allah binuril Islam. Sementara saya ini sudah sekian lama diberi kemuliaan oleh Allah dengan cahaya Islam. Wali 40 sanah ma'asaitu rabbi fiha. Selama 40 tahun saya ini tidak pernah bermaksiat kepada Allah dengan tubuh badan saya ini. Fa kaifa takhlutuna akhir umri dami bidamil usah. 40 tahun saya jaga tubuh badan saya ini untuk ibadah kepada Allah. Di akhir hidup saya kamu nak campurkan darah saya dengan darah orang bermaksiat kepada Allah. Tengok macam mana dia punya warak. Faham tak? Wa dzakara arbabus siyar anna sayyidina Abi Bakr as-Siddiq alaihi ridwanullah marra fi maqbaratin. Dan ahli sirah ada menceritakan bahawa Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu satu hari lalu di tanah pekuburan. Fasaqatat sya'ratun min lihyatih. Satu janggut Sayyidina Abu Bakar jatuh, yakni terlepas dan jatuh di kawasan tanah pekuburan. Fara'a ba'dhum ba'dha ahli al-maqbarati fi an-naum. Ahli qaryah yang duduk di kawasan berdekatan dengan tanah pekuburan itu ada yang bermimpi melihat mereka yang berada di alam barzakh atau di tanah pekuburan itu. Faqala lahu kaifa halukum. Yang bermimpi bertanya kepada orang-orang yang di tanah pekuburan itu yang sudah meninggal dunia dalam mimpi. Faqal kaifa halukum, bagaimana keadaan kamu? Faqala marra bina Abu Bakr ams fasaqatat sya'ratun min lihyatihi farafa'a Allahu al-'adzab an jami' ahli al-maqbarah ikraman li sya'rati Abi Bakr radhiyallahu anhu. Gal semalam Abu Bakar lalu di kawasan kami dan janggutnya jatuh daripada satu rambut daripada janggutnya jatuh, maka dengan jatuhnya rambut Abu Bakar Allah mengangkat azab daripada mereka yang berada di yang meninggal dunia di tanah pekuburan itu karena rahmat yang Allah berikan melalui rambutnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq
radhiyallahu anhu wa ardhah. La ilaha illallah. Faham dong? Hada akhdul barakah. Apa sebabnya? Sya'ratun min lahyati Abi Bakrin mal'ana bin nur. Ya, janggut Sayyidina Abu Bakar yang jatuh itu penuh dengan nur. Kan tadi dalam doanya Nabi mengatakan, berikan kepada rambut aku nur. Mana ada nur yang lebih hebat pada rambut, melebihi daripada rambutnya Sayyidina Abu Bakar setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Ada sahabat datang kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, saya meminta kepada engkau pakaian yang kamu pakai ini. Sahabat tegur kepada sahabat yang meminta itu, kenapa kamu minta pakaian yang sedang dipakai oleh Nabi? Katanya, aku minta pakaian Nabi bukan untuk aku pakai, tapi untuk aku jadikan kain kafan aku bila aku wafat. Nak ambil berkat daripada kain pakaian yang dipakai oleh Rasulullah. Faham tak? Gal ba'dhu salihin Sayyidina Uthman bin Affan diriwayatkan berpesan, kalau meninggal dunia hendaklah letakkan beberapa simpanan daripada kuku Nabi yang sudah dipotong untuk diletakkan berkaitan dengan bibirnya. Apa sebabnya? Supaya boleh menjawab soalan mungkar dan nakir. Ambil berkat juga. Idzan demikian yang ada kepada mereka para sahabat, ta'zim kepada apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala akan nur termasuk pada anggota tubuh badannya. Tilka sya'ratu sahabatu fil ghar. Ini janggut Sayyidina Abu Bakar yang jatuh tadi adalah janggutnya orang yang menemani Rasulullah di gua. Wa tilka sya'ratu kanan fi Badrin. Rambut atau janggut Sayyidina Abu Bakar itu juga yang lekat pada tubuh badannya pada saat peperangan Badar, wa fi Uhudin, juga pada saat peperangan Uhud, wa yauma bai'atur ridwan, ketika berlakunya bai'atur ridwan. Wa tilka sya'ratu fadat 'alaiha al-mahabbah min qalbi Abi Bakar ila jami' ajza'ih. Janggut itu juga yang ada pada tubuh badan orang yang dipenuhi hatinya dengan kecintaan, sehingga kecintaan itu terserlah kepada seluruh anggota badannya. Puncanya daripada hati terserlah kepada seluruh tubuh badan. Faqad rawalana Imam Al-Bukhari fi mahabbatihi annahu kana yaqul. Dari Imam Al-Bukhari meriwayatkan bagaimana kecintaan Sayyidina Abu Bakar kepada Nabi yang melebihi segala-galanya. Sayyidina Abu Bakar mengatakan, la garabatu Rasulillahi ahabbu ilayya an asila min garabati. Kerabat Rasulullah lebih aku senangi untuk aku sambung hubungannya melebihi daripada keluarga aku sendiri. Wa annahu kana yaqul urqubu Muhammadan fi ali baitih. Beliau juga Sayyidina Abu Bakar yang berkata, jagalah, peliharalah, perhatikanlah hak Nabi Muhammad pada ahli keluarga dan keturunannya. Wa qila wa qabla wafati nabiyina bi ayyamin khataba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebelum wafatnya Rasulullah beberapa hari, yakni Nabi mula sakit setelah balik daripada haji bulan Muharram, pertengahan Safar, Nabi sudah mulai sakit dan sakitnya makin hari makin bertambah. Makin bertambah parah. Sehingga pada sebelum beberapa hari kewafatannya, beliau baginda Rasulullah menyampaikan khutbah. Inna amannan nasi alayya fi malihi wa sohbatihi Abu Bakrin. Sesungguhnya orang, yakni yang paling berjasa, yang paling banyak berkhidmat kepada saya, baik itu pada hartanya dan juga pada persahabatannya, orang yang paling banyak berjasa dan berbuat kebaikan untuk saya, baik dengan hartanya dan dengan persahabatannya, adalah Abu Bakar.
Demikian kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma'a dzalika baqiyatul mahabbatu fih. Dengan kesemua itu berkekallah kasih sayang Sayyidina Abu Bakar. Wa qad yakhutubu ba'da wafatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala mimbar. Beliau Sayyidina Abu Bakar menyampaikan khutbah setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fa idza dzakarahu wa huwa fil khutbati wa qala, kalau dalam menyampaikan khutbahnya Sayyidina Abu Bakar ada mengatakan, kuntu ma'ahu fi makani kadza, satu hari aku bersama dengan Rasulullah di satu tempat dan beliau diam, yakni tak dapat nak menyambung khutbahnya karena mengingati kebersamaannya dengan Rasulullah, tak dapat menyambung karena menahan kesedihan karena ingatnya beliau dengan Rasulullah. Wa akhadha yantahibu bil buka, maka beliau tak tahan, tak dapat menahannya, beliau pun akhirnya menangis. Fayabki bibukaihi man fil masjid, dengan tangisan Sayyidina Abu Bakar yang begitu dahsyat, yang hadir di masjid pun juga semuanya menangis. Wa qad yatawaqqaf fil khutbatil wahidah 3 marratin min al hanin wasyauq ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu khutbah terkadang Sayyidina Abu Bakar akan berhenti 3 kali, berhenti tak dapat meneruskan khutbahnya disebabkan oleh kerana kerinduan yang dalam terhadap baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun orangnya sudah wafat tapi cintanya tidak. Walaupun orangnya sudah meninggal dunia namun kerinduannya kepada Nabi tidak berkurang, yakni bertambah, semakin bertambah. Demikian Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, kedudukannya dalam kecintaannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa bihadzal nur marra ala baitin min buyutil muslimina fi awwali ayyam khilafatih. Dengan cahaya yang ada pada beliau, kepada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, daripada ilmunya, daripada makamnya, daripada imannya, daripada adabnya, yang kesemua itu gambaran daripada nur yang didapat daripada Nabi. Beliau Sayyidina Abu Bakar yang lalu di satu rumah daripada rumah-rumah kaum muslimin di saat-saat kesibukan beliau sedang menjalankan amanah kepimpinan. Fasami'a bintan fil baiti taqulu li ahliha. Sayyidina Abu Bakar mendengar anak perempuan di salah satu rumah mengatakan kepada ahli keluarganya, "Al-an la tuhlab lana manaih darina." Faqala Abu Bakrin, "Bal la'amri la'ahlabannaha lakum, la'ahlibannaha lakum, wa inni la'arju an la yughayyirani ma dakhaltu fihi an khuluqin kuntu alaihi." Anak perempuan mengatakan kepada ibunya, kepada ahli keluarganya, sekarang Abu Bakar sudah sibuk dengan kepemerintahan, dengan khilafah, maka tiadalah sesiapa lagi yang boleh untuk memerah susu untuk kami. Kebiasaannya sebelum Sayyidina Abu Bakar menjadi khalifah, yang perah susu di rumah itu adalah Sayyidina Abu Bakar. Setelah menjadi khalifah pastinya akan sibuk. Maka ahli keluarga itu mengatakan, sekarang Sayyidina Abu Bakar dah sibuk dah, tak boleh nak perah susu untuk kami. Saat kata-kata itu disampaikan, Sayyidina Abu Bakar dengar, karena kebetulan lalu di situ. Maka kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Demi Allah, saya akan teruskan kebiasaan yang baik saya lakukan sebelum saya menjadi khalifah. Saya berharap apa yang baik dilakukan sebelum ini berterusan walaupun setelah menjadi khalifah." Yakni diteruskan juga. Akhirnya beliau pun walaupun menjadi pemimpin negara, salah satu usahanya memerah susu untuk salah satu rumah orang miskin di kota Madinah. Fakana yatawalla halabal manaih hatta ayyam khilafatihi li ahli hayyihi kullihim radhiyallahu anhu. Demikian tawadhu'nya, demikian kedudukannya. Semakin bertambah kedudukan, semakin memiliki sifat tawadhu'. Naam. Tidak semakin tinggi maqam, semakin takabur. Tidak demikian.
فهمتم؟ فأهل هذا النور يطلبون الزيادة أبدا. وقد أشار الله إلى ذلك بقوله الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور. Orang yang ada nur seperti ini, seperti Sayyidina Abu Bakar, sentiasa akan mengharapkan nur itu bertambah. yakni kalau dia mendapatkan ilmu akan semakin meminta tambahan ilmu. Bila dia mendapat hidayah akan meminta tambahan hidayah. Bila dia seorang bertawadhu akan bertambah tawadhu. Bila dia seorang yang istiqamah akan bertambah istiqamah. Faham dong? Orang yang mendapat nur semakin dapat kedudukan, semakin mahu lagi kedudukan yang lebih tinggi. Tidak merasa cukup. Nah, firman Allah yang maksudnya Allah adalah penolong kepada orang-orang beriman, mengeluarkan mereka daripada kegelapan kepada cahaya. Walafzul mudhari' fi lughatil Arab yukhrij yufidul istimrar wad dawam. Kalimat fi'il mudhari' ini present tense. Yukhriju, mengeluarkan. Artinya yang sentiasa mengeluarkan, bukan hanya sekali tapi berterusan. Fi hadzal ma'na qala ta'ala walladzina ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum, dan orang-orang yang mendapatkan hidayah akan ditambahkan hidayahnya dan akan ditambahkan ketakwaannya. Ini berkenaan dengan bagaimana Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menjadi contoh dalam makamnya yang tinggi, kedudukannya yang mulia, semakin bertambah tinggi, semakin bertawadhu. Wahakadha, kedudukan mereka orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Moga-moga Allah Subhanahu wa ta'ala anugerahkan kepada kita an-nur yang dapat mewariskan kepada kita tawadhu, dan moga-moga nur yang diberikan dalam hati ini dapat terserlah kepada seluruh tubuh badan kita, sehingga tubuh badan kita dipenuhi dengan cahaya hidayah, cahaya rahmah, cahaya ilmu, cahaya ma'rifah, cahaya iman, cahaya taqwa, cahaya darajat yang tinggi, dan cahaya dekat dengan Allah, cahaya kebahagiaan yang kekal abadi, dan cahaya untuk masuk syurga bersama dengan orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin, amin, amin. Al-Fatiha lillahi wa inna Rasulillah wa ahli baiti ashabihi al-jadrati matan sallallahu inna Allah yanfa'na bima ta'allamna warzuqna al-amala bil ilmi ya rabbil alamin ala hadhihi al-salih shamana khardin wal akhirah wa ala ma nawa sahibul kitab ila hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina علينا نكتب صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. منزل به الأونس كله هو الصفا والمسار طنا بخيامه به المختار سيد نزار له نور مشرق على الآفاق ظاهر جهار يا باخت من جاه قاصد